Dah. Dah. Start. Awak pakai baju apa? Tak, awak tengok dah awak. Kenapa muka awak macam tu? Eh, muka awak ke? Awak sedap saya nak tengok muka saya macam mana? Muka saya macam mana, awak? Muka siapa, awak? Ay, macam awak, eh? Ha? Awak, muka awak ke? Itu muka awak? Awak letak gambar? Tak tahu muka siapa. Cuba awak ke depan. Saya nak tengok muka saya macam mana? Macam mana muka saya, awak? Tak, awak. Tak, awak pegang tangan saya. Ha. Tak, awak balikkan badan saya. Saya nak tengok. Balikkan. Biar muka saya. Balikkan. Nak tengok muka tu. Awak letak gambar awak ke? Saya selfie tadi, wah. Iya ke? Tengok. Macam mana awak buat? No. Aku peyut. Saya boleh buat juga, eh? Boleh? Nak buat? Lebih? Tak nak. Nanti pelik. Tengok dah. Mata awak. Mata awak kat sini. Saya dah penat jap. Nak makan jap. Sekejap, eh? Aduh, bongok. Penat. Cuba. Okey ke tak? Okey. Awak ambil tu. Tali tu, wire tu. Saya dah main tadi sini. Macam mana saya dah main? Kalau dia muka awak macam tu. Saya dah tengok muka saya. Wire. Cabut ke? Ha, cabut. Lepas tu? Ni tak? Cepat nak misa. Tak payah tengok muka saya. Sunuk buat. Yalah. Oh, awak pakai saya. Apa? Facecam. Ha, facecam. Facecam. Kenapa? Comel lah tu. Kenapa awak cakap comel? Comel? Tapi dia tengok kau orang pintu. Aduh. Tak lah, tak awak rindu saya kan awak kan live. Awak tak tengok saya. Ha, tengok dalam game. Okay. Tengok awak. Hai. Tanuk. Tanuk. Jom main, jalan-jalan. Tanuk. Jom. Sini. Ya ampun. Ni, wak. Wah.
Cewekmu ini. Keluar balik bongok. Wah. Cewekku. Cewekku. Ini cewekmu nih. Cewekmu nih, jom. Tak payahlah gelak. Okey, jap. Saya tak boleh nak fokus lah. Awak, semua sini. Balik. Kita ambil tengok. Tanu. Macam mana dia nak main ni? Okay, kejap. Damn. Tanu. My boy. Tidak saya buat. Tak jadi. Belakang. My. Apa ke? Kuat. Tengok muka saya buat. Tengok muka dah tahu kuat. Tak ada di depan. Okay. Kau nak pegang. Tak boleh. Pegang pinggang. Tangan. Angkat tangan di atas. Tak boleh. Tak boleh ke? Kan saya kurus sangat. Salah pegang macam ni. Okay. My boy. Okay, kejap. Okay, apa buat? Dah. Cowok pun ni, boys. Thank you, Zahri, untuk 10 bintang. Dah tengok kau. Tengoklah, sini. Tengok. Cowokku. Cowokku. Cowokku, sihat. Awak, siapa ni? Wah! Hai! Siapa ni? Wah! Siapa ni? Wah! Macam mana dia masuk, Wak? Wah, hantu Cina! Ini, siapa ni? Kau siapa? Ini kau? Kau siapa? macam mana nak buang ni, Wak? Awak! Muka saya, Wak. Masih jatuh. Tak, ni siapa ni? Demi Chef's Tenat. Bagi star. Beri star. Melekit lah makan tu. Thank you, Zahri, untuk 30 bintang lagi. Orang ketiga. Tak boleh. Tengok orang bahagia ni. Awak pakai juga. Saya nak tengok muka awak. Jom, saya ajar. Saya ajar, jom. Sini. Lebih. Ha. Okey. Di belah.